Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bertemu lagi kita pada video kali ini. Okey, jadi seperti biasa dalam perkongsian pendidikan seni visual di kata dua, kita akan mengupas topik demi topik. Okey, jadi apakah topik yang kita akan bincangkan dalam video kali ini? Okey, jom mari kita tengok. Okey, baik. Bertemu lagi kita. Jadi, uh, seperti biasa dalam perkongsian uh, pembelajaran pendidikan seni visual tingkatan 2, kita akan mengupas topik demi topik. Okay, jadi, apakah topik yang kita akan bincangkan pada video kali ini? Okey, jadi pada video yang lepas, kita telah berkongsi apakah yang dimaksudkan dengan seni cetakan dan yang seterusnya kita telah mempelajari apakah perkembangan uh, sejarah seni cetakan di negara kita. Okey, jadi dalam video kali ini, kita akan mengupas topik seterusnya di mana kita akan mempelajari prinsip dan konsep seni cetakan konvensional. Okey, tapi dalam video dalam pembelajaran kali ini kita akan uh, perincikan di mana prinsip dan konsep seni cetakan uh, konvensional ini merujuk kepada piawayan uh, ataupun kriteria kriteria dalam penghasilan karya seni cetakan. Jadi uh, cetakan konvensional ini sama juga uh, dengan seni lukisan dan seni catan okey di mana dia menggunakan bahasa seni visual dalam penghasilan karya seni cetakan apakah yang dimaksudkan dengan menggunakan bahasa seni visual di sini adalah bahasa seni visual bukanlah bermak bermaksud dia ada bahasa-bahasa sendiri cuma di sini yang dimaksudkan dengan uh, bahasa seni visual adalah uh, garisan okey jalinan kepelbagaian kesatuan, harmoni dan kontra. Okey, jadi itu yang dimaksudkan dengan cetakan konvensional di sini. Okey, cetakan konvensional ni dia lebih kepada dalam video kali ini kita lebih melihat kepada kriteria penghasilan seni cetakan. Jadi mari kita tengok apakah kriteria ataupun piawaian okey yang kita perlu ambil tahu berkenaan dengan penghasilan seni cetakan. Okey, jadi uh, para penonton di luar sana, saya harap apa yang saya terangkan ini bolehlah memberi sedikit uh, kefahaman dan juga manfaat kepada para penonton, terutamanya pelajar-pelajar nikatan 2. Jadi, bila kita sudah menghasilkan seni cetakan, perkara pertama yang kita kena tahu adalah berkenaan dengan kriteria. Okay? Bagaimana proses, macam mana kita mahu tentukan itu adalah karya cetakannya asli. Jadi yang pertama adalah bila sudah kita selesai menghasilkan seni cetakan tadi karya seni cetakan tadi yang pertama kita kena menulis artist proof ataupun simbolnya AP. Oke, okay, kita tulis AP di di, di uh, karya kita. Ya, okay, artist proof ini penting sebenarnya untuk menentukan bahawa karya itu original ataupun bukan. Dan yang kedua adalah kita kena menurunkan tanda tangan. Oke, okay, tanda tangan kita dalam uh, pada karya tersebut. Dan juga uh, pada artist proof tadi di sebelah artist proof tadi bila kita tulis artist proof kita boleh tambah uh, jumlah karya keseluruhan contohlah kalau kita mau print uh, lima okay contoh kita sudah ada blok. okay block tadi ini contoh dalam video yang sebelum ini kita ada blok. jadi kita mau cuba uh, test print ataupun cuba print lima okay kita cuba print lima jadi kita print yang pertama yang kedua yang ketiga yang keempat yang kelima okay jadi sudah siap lima lima karya tapi bila selesai saat uh, printing yang pertama tadi, proses cetakan yang pertama tadi, kita kena tulis artist proof dan yang seterusnya bila mana kita sudah uh, hasilkan sini cetakan tadi, habis cetakan, jadi itulah uh, edisi yang pertama kita telah mencetak edisi yang pertama. Bila kita menghasilkan edisi yang kedua, kita kena goreskan, kita kena tandakan pada blok yang kita hasilkan tadi kita tandalah kita tulislah contoh kita buat catatan di belakang kita tulis uh, edisi yang kedua maksudnya blok ini sudah digunakan sebanyak dua kali untuk menghasilkan karya cetakan okey contohlah saya berikan contoh di sini kita telah menghasilkan cetakan yang pertama tadi dan kita telah frame kita uh, letak kaca kan kita bingkai dia terus kita gantung dan tiba masa ada anjuran untuk uh, pameran penggemar penggemar seni cetakan okay, kita hantar kita punya karya tadi untuk uh, menyertai pameran tersebut dan pada masa itu uh, karya kita tu dipamerkan dan ada uh, peminat karya kita maksudnya dia ingin membeli kita punya karya dan kita jual dan tiba masa yang berikutnya okay mungkin kita ambil masa yang lama lah contohnya dan kita teringat bahawa eh saya pernah hasilkan cetakan ni dulu dan Karya itu terjual, tapi blog saya simpan lagi ya. Blog ni ini, ini blog penting, blog disimpan lagi. Saya rasa saya ingin menghasilkan cetakan yang kedua. Nah, jadi kita boleh hasilkan cetakan kedua, tapi jangan lupa setiap blog yang kita gunakan untuk printing edisi yang pertama kita kena buat catatan. Contoh tadi satu sudah terjual, kita sudah buat satu edisi satu, dan kita menghasilkan yang kedua kita kena tulis edisi yang kedua yang uh, apa tujuan kita tulis edisi kedua tu supaya orang tahu bila mana ada penggemar ataupun kolektor uh, dia, ma dia mau tengok kita punya blok tadi, okey dia tahu oh blok ini sudah digunakan dua kali. Okey, penghasilan karya ini. Itu yang menariknya dalam seni cetakan. Dan yang seterusnya, pengkarya sendiri yang menyediakan blok. Okey, blok tadi itu, blok blog yang kita hasilkan seperti kita bincangkan dalam video yang sebelum ini. Okey, blok ni Okay? perlu dihasilkan sendiri bukan perlu eh bukan perlu dia mesti wajib okey untuk dihasilkan sendiri oleh pengkarya itu aa, tidak boleh dibeli daripada orang lain nanti aa, karya itu jadi tidak asli dan yang terakhir dalam piawaian cetakan konvensional adalah sesebuah reproduksi dianggap cetakan asli jika pengkarya ber, aa, tersebut menghasilkan Karya uh, yang berkualiti dan juga bersetuju untuk menurunkan tanda tangannya. Okey, contoh yang kita hasilkan tadi edisi kedua. Kita cetak-cetak tapi kita lupa untuk turunkan tanda tangan. Jadi, karya cetakan itu tidak asli. Ah. Okay, jadi, jangan lupa setiap kali kita menghasilkan karya seni cetakan, dia perlu, uh, pengkarya tadi perlu menulis artist proof, tanda tangan dan juga uh, tajuk sebenarnya. Dia ada tajuk. Okey, jadi sebagai contoh eh, sebagai contoh, kita menghasilkan cetakan ini contoh cetakan kita. Dan artis proof perlu ditulis di sebelah kanan. Okey, sebelah kanan karya. Artis proof 1 over 5, 1/2, 1/3 hinggalah seterusnya. Kalau kita buat 10/10 10 lah. Okey, kalau kita buat 5/5. Dan bahagian tengah, okey, kita kena tulis tajuk. Uh, ini terpulanglah karya kita punya karya itu kita hasilkan macam mana. Dan yang di sebelah kiri ini adalah uh, kita punya tanda tangan. Oke, okay, itu adalah piawaian. Okay, jadi uh, kita petik kata-kata daripada seorang tokoh yang terkenal dalam seni cetakan yaitu Alexia Tala. Alexia Tala ini merupakan warga negara Santiago dan juga uh, pengkaji terhadap seni cetakan. Ah uh, Alexia Tala apa yang dikatakan Alex Ziatala berkenaan dengan uh, seni cetakan konvensional adalah bila mana karya itu uh, kita frame dan kita gantung di dinding. Diletakkan di belakang uh, gelas, di belakang kaca. Itulah yang dikatakan oleh Alex Ziatala. Okey, uh, kenyataannya berbunyi begini. Frame and hang on the wall behind the glass. Okey, Alex Ziatala pada tahun 2009. Sebenarnya apa yang dia katakan ini, apa yang dia tulis ini sudah jelas untuk kita fahami. Okay, berkenaan dengan seni cetakan jadi itulah penerangan berkenaan dengan uh, seni cetakan konvensional dia punya piawayan dia jadi seterusnya kita akan kongsikan pula berkenaan dengan kaedah-kaedah ataupun teknik-teknik penghasilan karya seni cetakan jadi di sini di dalam buku teks pendidikan seni visual terdapat empat jenis cetakan yang pertama kita panggil cetakan timbulan ataupun relief print Okey dan yang kedua kita panggil cetakan benam ataupun dipanggil enteglio print. Okey. Jadi yang ketiga pula dipanggil cetakan permukaan ataupun planograf. Okey dan yang seterusnya yang keempat iaitu cetakan sutra saring dan serigraf. Okey, sutra saring dan serigraf ni merupakan cetakan yang hasilnya sering kali kita tengok. Kita boleh tengok pada t-shirt t-shirt yang uh, dijual di pasar malam banyak menggunakan kaedah sutera saring ok jadi itulah sedikit berkenaan dengan perkongsian uh, prinsip dan konsep seni cetakan konvensional dan juga teknik-teknik ataupun kaedah penghasilan cetakan jadi jangan lupa sekiranya ada uh, persoalan berkenaan dengan penerangan saya boleh tinggalkan komen di ruangan di bawah jangan lupa like komen dan subscribe channel ini ok sekian terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye, bertemu lagi kita dalam video yang seterusnya.